Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada kali ini saya akan kongsikan pembelajaran dan pengajaran mata pelajaran Usuluddin tingkatan 3 pada bahagian Bab Tafsir, Bab Tafsir Ad-Darsul Awal, pelajaran yang pertama, Min Sifatil Muslim, dengan tajuknya Sifat Seorang Muslim. Baik, kita pergi pada bahagian yang pertama, Qira'atul ayati qira'atan mujawwadatan. Baca ayat berikut dengan bacaan yang bertajwid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Suratul Baqarah ayat 44 hingga 46. Kita lihat dulu pada terjemahan ayat. Atamuruna an-nasa bil birri. Patutkah kamu menyuruh manusia supaya berbuat kebajikan? Wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab. Sedangkan kamu lupa akan diri kamu sendiri, walhal kamu semua membaca kitab-kitab Allah. Afala ta'qilun. Tidakkah kamu berfikir? Wasta'inu bis sabri was salah. Dan kamu mintalah pertolongan dengan sabar dan menunaikan sembahyang. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sesungguhnya sembahyang itu amatlah berat kecuali orang-orang yang khusyuk. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Mereka percaya bahawa mereka akan menemui Tuhan mereka. Wa annahum ilaihi raji'un. Dan mereka akan kembali kepadanya. Jadi ringkasnya, surah Al-Baqarah ayat 44 dan 46 ini Allah nak beritahu pada kita kisah tentang orang-orang Yahudi, ya, orang-orang Yahudi yang mereka dahulunya diutuskan Nabi Musa, ya, dan mereka membaca kitab-kitab Taurat, ya. Kitab Taurat adalah kitab yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Musa. Mereka menyeru pada orang lain supaya mentauhidkan Allah, ya, mengikut setiap ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi mereka sendiri ingkar terhadap mentauhidkan Allah dan juga ingkar terhadap setiap ajaran yang dibawakan oleh Nabi. Kemudian ayat seterusnya Allah memerintahkan pada Nabi Muhammad supaya meminta pertolongan dengan cara sabar dan solat. Kemudian Allah menerangkan lagi
betapa pentingnya agar kita menjaga sembahyang dan mendirikan solat. Kerana solat ini adalah ibadah yang sangat berat. Ya, sangat berat. Dan orang yang betul-betul istiqamah dalam melaksanakan solat ni adalah orang-orang yang khusyuk. Baik. Kita pergi pada bahagian ma'anil kalimatil mukhtarati. Makna-makna kalimah yang terpilih, ya, daripada ayat yang kita baca sebentar tadi. Baik. Yang pertama, al-birri. Al-birri bermaksud berbuat kebajikan. Ismun jami' di jami'u a'malul khair wa ta'ati. Kata nama umum. Ismun jami', kata nama umum, li jami'ul a'mal, untuk semua amalan-amalan kebaikan, wa ta'ati, dan ketaatan. Ya. Kebajikan ni adalah nama umum bagi semua perkara-perkara kebaikan. Kemudian as-sabru, sabar. Hibsun nafsi ala ma taqrahu. Menahan diri atas perkara yang dibencinya. Menahan diri atas perkara yang dibencinya. Al-khashi'in, orang-orang yang khusyuk. As-sakinina ila ta'ati, orang-orang yang berada dalam ketaatan. Yazunnuna, mereka percaya. Yastaiqinuna wa ya'taqiduna, mereka pasti dan mereka percaya. Seterusnya kita pergi pada bahagian syarhul ayati ijmalan, syarah ayat, penjelasan ayat secara umum ataupun ringkas. Zukirallahu qissata ru'sa'il yahudi faqala. Allah telah menyebutkan kisah kaum Yahudi, maka Allah berfirman, kaifa yaliku bikum ya ma'syara ahlil kitab. Apakah layak bagi kalian, wahai ahli-ahli kitab, wa antum ta'muruna an-nas bi jami'ul a'malul khair wat ta'ati, dan kamu memerintahkan ataupun menyeru manusia dengan semua amalan-amalan kebaikan dan ketaatan. Wa tatsuquna anfusakum, sedangkan kamu semua melupakan diri kamu sendiri. Fala ta'tamuruna bima ta'muruna an-nasa bihi, dan kamu semua tidak melakukan dengan apa yang kamu seru kepada orang-orang lain dengannya. Wa antum ma'a zalika tatluna al-kitab, walhal kamu semua membaca kitab-kitab itu. Wa ta'lamuna ma fihi, dan mengetahui di dalamnya. Min uqubati man qassara fi awamirullah subhanahu wa ta'ala, dan kamu mengetahui di dalamnya akibat siapa yang lalai dalam perintah Allah. Afala ta'qiluna ma antum sani'una bi anfusikum, tidakkah kamu semua memikirkan apa yang kamu lakukan terhadap diri kamu sendiri? Fatantabihu man raqadatikum, tidakkah kamu semua sedar dari tidur kamu? Wa tatabassaru man ammayatikum, dan kamu semua melihat dari, dan adakah kamu semua tidak melihat dari mata kamu yang buta?
Dan adakah kamu semua melihat dari mata kamu yang buta? Ini celaan Allah terhadap orang-orang Yahudi, ya, yang mana mereka menyeru, ya, masyarakat Arab pada ketika itu supaya mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bila mana Nabi Muhammad sudah diutuskan oleh Allah, ya, mereka ingkar dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah memberi, ya, celaan terhadap ahli-ahli kitab ini yang menyeleweng, ya, tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian summa ya'murullah subhanahu wa ta'ala ibadahu fima yu'ammiluna min khairud dunya wal akhirah. Kemudian Allah memerintahkan hamba-Nya seperti mana yang mereka harapkan dari kebaikan dunia dan akhirat. Bil isti'anatu bis sabri was salah, dengan memohon pertolongan dengan sabar dan menunaikan sembahyang. Faqala lahum, maka Allah berfirman kepada mereka, ista'inu ala talabil akhirati bis sabri ala al faraidi. Pohonlah pertolongan dalam menuntut kebaikan di akhirat dengan bersabar dalam menunaikan kewajipan, ya. Dalam kita melaksanakan ibadah, melaksanakan perintah-perintah Allah, kena banyak bersabar, ya, sebab banyak ujiannya, ya. Wal muradu bis sabri kadzalikal kaffi 'anil ma'asi. Dan yang dimaksudkan dengan sabar itu ialah menahan diri daripada melakukan maksiat. Kama qala Umar bin Khattab, seperti mana Umar bin Al-Khattab telah berkata, as-sabru sabrani, sabar itu ada dua. Sabru indal maksiyat, sabrul indal musibatu husnu. Sabar ketika menerima musibah merupakan perkara yang baik. Sabru indal musibatu hasan, ya. Sabar ketika menerima musibah adalah perkara yang baik. Wa ahsanu minhu sabru an muharimullah. Dan lebih baik dari itu sabar dari perkara yang diharamkan oleh Allah. Umar bin Al-Khattab bagi tahu sabar tu ada dua. Yang pertama, sabar ketika menerima musibah, itu adalah perkara yang baik. Tetapi yang lagi baik, perkara yang kedua, sabar ketika mana kita mengelakkan diri atau menahan diri kita daripada melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah. Baik, seterusnya kita pergi pada bahagian sababun nuzulil ayat, sebab diturunkan ayat, ya, ayat 44. Nazalat hazihil ayat fil ulama'ul yahudi. Telah diturunkan ayat ini pada orang-orang Yahudi. Wa dzalika anna ar-rajulu minhum kana yaqulu liqaribahu wa halifahu minal muslimin. Dan seorang lelaki dari kalangan mereka telah berkata kepada kaum kerabatnya dan sekutunya yang beragama Islam, idza sa'alahu an
amara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila ditanya kepadanya tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usbut ala dinihi fa inna amrahu haqqu wa qawlihi sadaqu. Orang Yahudi itu berkata apa? Bila ditanya tentang Nabi Muhammad, dia menjawab, lelaki Yahudi itu menjawab, tetaplah kamu pada agamanya. Sesungguhnya apa yang diperintahkannya adalah benar dan kata-katanya juga adalah benar. Ini yang dikatakan oleh orang-orang Yahudi bila ditanya tentang Nabi Muhammad. Mereka suruh kita patuh, kita taat, ya, ikut setiap ajaran Nabi Muhammad, tetapi mereka ingkar. Yang kedua, wakila inna jama'atu minal yahudi, dan telah dikatakan juga bahawa orang-orang Yahudi qalul musyrikil Arab, telah berkata kepada orang Arab musyrikin, inna rasulan sayadharu minkum, sesungguhnya seorang rasul akan muncul dari kalangan kamu, wa yad'ukum ilal haqq, dan menyeru kamu kepada kebenaran. Wa kanu yarghibunahum fi itba'ihi, dan mereka mahu mengikutinya. Falamma ba'asallahu Muhammadan hasaduhu wa kafaru bihi, ketika mana Allah mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasaduhu wa kafaru bihi, mereka dengki dan kufur pula dengannya. Orang-orang Yahudi ni apabila Allah utuskan Nabi Muhammad, mereka dengki pula pada Nabi Muhammad, ya, mereka simpan dendam pada Nabi Muhammad. Fabakkatahumullahu subhanahu wa ta'ala, maka Allah menghina mereka, wa wabbakhahum bidzalika haitsu innahum kanu ya'muruna an-nasa biitba'ihi, maka Allah menghina dan mencela mereka kerana mereka menyeru manusia mengikuti Nabi Muhammad sebelum qabla zuhurihi, sebelum kemunculannya. Falamma zahara tarakuhu wa a'radu anhu, apabila sudah muncul, mereka meninggalkannya dan menentang mereka. Baik, ini perangai orang Yahudi, ya. Mereka kuat berbohong, ya, berbohong, ya. Baik, muhawirul ayati, kita pergi pada bahagian perbincangan ayat. Baik, perbincangan ayat di sini dimulakan dengan mafhumul birri, kefahaman tentang kebajikan. Apa dia kebajikan? Baik, al-birru huwa ma atma'anat ilaihi nafsika. Kebajikan adalah apa yang menenangkan diri kamu. Atma'anat, ya, yang menenangkan diri kamu. Wal ismu ma haka fi sadrika, manakala dosa ialah apa yang membimbangkan kamu. Fi sadrika, di dada kamu. Wa khasyitu an yutla'u alaihi ahad, dan takut diketahui oleh seseorang. Wa fil hadis, dalam hadis ada dinyatakan,
Al-birru hasanul khulqi. Kebaikan adalah apa yang menenang. Kebajikan adalah akhlak yang baik. Wal ithmu ma haka fi nafsi. Dan dosa ialah apa yang kamu bimbangkan dalam diri. Wa karahat an yatla'u alaihin nas. Dan benci apabila diketahui oleh manusia. Ya, maknanya di sini benda yang baik bila kita buat dia akan menenangkan diri kita. Benda yang mendatangkan dosa, perkara-perkara buruk yang kita buat, dia akan membimbangkan diri kita, ya. Dan kita juga takut orang lain tahu kita buat benda yang tak baik. Contoh macam seseorang tu merompak, mencuri. Bila orang yang merompak, dia kan buat dalam keadaan orang lain tak tahu. Contoh dia merompak waktu malam, dia rompak rumah yang tak ada orang, ya. Kemudian dia pakai topeng. Sebab apa? Sebab dia takut, ya, takut orang lain tahu. Baik. Fasa'atu ya'ti ilaika, maka satu masa yang datang kepada kamu, amara turidu an taf'aluhu wa takhafu an yaraka ghairuka wa anta tartakibahu fahadha huwal ism. Sesuatu yang kamu ingin lakukan, amara turidu an taf'aluhu, sesuatu perkara yang ingin kamu lakukan, wa takhafu, dan kamu takut, an yuraka ghairuka, orang lain melihat kamu, wa anta tartakibahu, dan kamu melakukannya, fahadha huwal ism, maka itu adalah dosa, ya. Bila kita buat baik, kita tak perlu takut. Ya, tak ada kita bila kita sedekah, bantu orang, kita rasa takut, susah hati, tak ada, ya. Kita rasa senang hati, ya. Kita rasa senang hati sebab kita buat benda yang baik. Lainlah kalau kita buat benda yang jahat, ya. Bila kita rasa takut, maknanya benda yang kita buat tu tak baiklah, benda yang tak elok kita buat, dan benda tu membawa kepada dosa. Li'annahu law lam yakun isman, kerana jika itu bukan perkara yang berdosa, la ahbabta an yaraka an-nas wa anta taf'alu dhalika, pasti kamu pasti suka orang lain melihat kamu, ya. Li'annahu law lam yakun isman, sekiranya perkara itu bukan dosa, la ahbabta an yarakan nas, pasti kita suka, pasti orang lain suka melihat kita, kan. Wa anta taf'alu zalika, dan kamu melakukannya. Kalau benda yang baik, mesti kita suka orang lihat kita, kan. Idzan qauluhul haq, oleh kerana itu firman Allah Subhanahu wa taala, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, tolong menolonglah kamu atas perkara kebajikan dan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, dan janganlah kamu tolong menolong atas perkara dosa dan permusuhan. Suratul Maidah ayat yang kedua. Kana sahabati, para sahabat, wasairul Arab yafhamuna ma'nal birri, dan semua masyarakat Arab memahami makna kebajikan. Perkataan kebajikan tu para sahabat Nabi dan orang Arab faham
apa yang dimaksudkan dengan kebajikan. Wa innama kana al-Quran wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan sesungguhnya Al-Quran dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sendiri, yubayyana lahum khisalul birri, telah menjelaskan kepada mereka ciri-ciri kebajikan, wa a'malihi, amalannya, wa ayatihi, dan tanda-tandanya, wa ma qad yaghlituna fi addihi minhu, walaupun mereka melakukan kesalahan dalam beberapa perkara daripadanya, ya. Para sahabat ni mereka adalah orang yang paling hampir, ya, dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka lebih tahu apa yang Nabi jelaskan, ya, sebab mereka hidup sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian kita pergi pada sifatul muslim, perkara yang kedua dalam perbincangan ayat ini, tentang ciri-ciri ataupun sifat-sifat orang muslim, seorang muslim. An yakunal muslim da'iyan ilal birri wal 'amalu bihi. Seorang muslim hendaklah menyeru kepada kebajikan, iaitu kebaikan, dan beramal dengannya. Bila kita menyeru orang lain kepada kebaikan, kita pun mesti kena buat juga, ya. Kalau kita seru orang lain ke arah kebaikan tapi kita sendiri tak buat, serupa dengan perangai orang Yahudi tadi. Wa qudwatul linnas qawlan wa amalan liyunafsilahu amrun nas wa amara bil ma'ruf wa nahiyan 'anil munkar, serta menjadi contoh teladan. Wa qudwatil linnas, menjadi contoh tauladan kepada orang lain, qaulan wa amalan, dari segi kata-kata dan perbuatan. Liyunafsilahu, untuk memperbetulkan orang lain. Amaran nas wa amara bil ma'ruf wa nahiya 'anil munkar, dan melaksanakan perkara yang ma'ruf, menyeru kepada kebaikan, dan mencegah dari kemungkaran. Li'annahuma, kerana kedua-duanya, ruknani asasiyani fi kulli mu'min an yakuna khaira ummati ukhrijat linnas. Apa dia cakap dekat sini? Kerana kedua-duanya adalah asas rukun dalam setiap orang yang beriman, ya. Kerana telah diciptakan kita ni sebagai umat yang terbaik. Itu orang Islam adalah umat yang terbaik, yang dilahirkan untuk manusia, ya. Manusia ni adalah khalifah yang dipilih oleh Allah, ya. Baik. Kemudian perkara yang ketiga, al-isti'anatu bis-sabri was-salah, memohon pertolongan dengan sabar dan sembahyang, ya. Baik. Qala al-mufassir, telah berkata ahli tafsir, as-sabru huwa hibsun nafsi ala ma takrahu. Sabar adalah menahan diri atas perkara yang dibencinya. Sabar ni maksud dia, kita menahan diri kita, tahan diri kita pada perkara yang kita benci. Kita tak suka benda tu, tapi benda tu berlaku kat kita. Tapi kita kena sabar, ya, kita kena sabar. Wa naqulu bi'ibarati awdahu, berdasarkan pernyataan tersebut dapat kita katakan atau jelaskan, huwa ihtimalul makruh, ia sesuatu yang membawa kepada kebencian,
binau'i minar ridha wal ikhtiyari wat taslim. Sama ada dengan rela atau pilihan atau berserah. Maknanya ujian yang datang tu, benda yang benci tu, yang kita tak suka tu, datang pada diri kita tu, sama ada dia datang secara paksa ataupun pilihan, ataupun kita hanya perlu berserah sahaja, ya. Tak kisahlah, sama ada kita kena terima, ya, kena terima. Dengan cara macam mana? Sabar. Was-sabrul haqiqil mabni 'ala at-taslimu yuhassilu bitazkiru wa'dallahu bil jazaa'il hasani lis-sabirin 'ala al-a'malul birri allati tashaqqu 'ala an-nafsu. Kesabaran yang sejati, was-sabrul haqiqi, kesabaran yang sejati, mabni 'ala at-taslim, terbina atas penyerahan. Maksud penyerahannya rela, atas kerelaan. Yahsilu bitazkiru wa'dallahu, dengan mengingati janji-janji Allah, bil jazaa'ul hasani, iaitu ganjaran yang baik, lis-sabirin, bagi mereka yang bersabar, alal a'malul birri, atas amalan-amalan kebajikan, allati tashaqqu 'alan nafsi, yang menyukarkan diri. Dalam kita nak berbuat baik ni, dalam kita nak taat pada perintah Allah ni, ada liku-liku dia, ada ujian dia. Contoh macam kita menuntut ilmu, kan. Sebelum ni kita pergi sekolah, kan, belajar dekat sekolah. Tapi disebabkan pandemik COVID-19, terpaksa belajar di rumah, yang mana tak selesa dengan kita, ya. Dengan bunyi bisingnya, ya, tak tenang, dengan tak ada kawannya, kita tak seronok, tak suka. Tapi kita gagahkan diri kita, sabar, ya, sabar. Terus susah macam mana pun mesti join kelas online, ya, sebab kita nak menuntut ilmu. Wa 'anis syahawatul muharramatul lati tusabbu ilaiha, manakala keinginan yang terlarang yang kita inginkan ke atasnya. Wa bituzakkiru annal masaibu min fi'lillah wa tasarrufahu fi khalqihi. Ingatlah bahawa musibah itu adalah dari perbuatan Allah dan tindakannya itu adalah ciptaannya. Maknanya Allah nak bagi tahu dekat sini, setiap ujian dan musibah tu daripada Allah, ya. Setiap ujian dan musibah daripada Allah, ya. Itu adalah nak menguji, ya, iman kita tentang qada dan qadar. Nak tengok diri kita, sama ada kita ni kuat ataupun lemah, ya. Wa qad qila sabru, sesungguhnya telah dikatakan bahawa sabar itu ala salasatu awjah, ada 3 bentuk. Al-awwalu sabru ala syaddati wal musibati. Yang pertama, sabar atas penderitaan dan musibah. Wasani, dan yang kedua, sabru ala ta'ati wa huwa ashaddu min awwalu wa aktsaru ajran. Yang kedua, sabar atas ketaatan, dan ia lebih sukar daripada yang pertama serta banyak ganjaran, ya. Yang pertama tadi, sabar ketika menerima ujian ataupun musibah. Yang kedua, sabar dalam ketaatan, maknanya dalam melaksanakan perintah-perintah Allah, ibadah-ibadah yang wajib. Ya, yang ni tahap susahnya lagi susah daripada sabar yang pertama tadi, tapi ganjarannya banyak. Wasalisu,
Dan yang ketiga, sabru anil maksiyati wa huwa ashaddu min awwalu wasani wa aksaru ajran minhuma. Yang ketiga, sabar. Sabar daripada melakukan maksiat. Dan perkara ini lagi sukar daripada sabar yang pertama, bentuk yang pertama, dan sabar bentuk yang kedua. Wa aksaru ajran minhuma, dan lagi banyak ganjarannya daripada yang pertama dan yang kedua tadi. Summa innal alaju fi sabri ma'as salah. Kemudian penawar dalam sabar itu disertakan dengan sembahyang. Sabar ni, bila kita mohon pertolongan, yang pertama dengan sabar, tetapi kita tak boleh macam tu saja. Ada gandingannya, iaitu dengan sembahyang. Ya. Was-sabru yus'abu an tatahammalahu nafsi. Kesabaran itu sukar untuk ditanggung. Ya, kesabaran itu sukar untuk ditanggung. Ya, kita boleh sabar, tapi dalam masa yang sama kebergantungan kita pada Allah tu penting. Hubungan kita dengan Allah tu kena jaga. Macam mana? Solat, ya. Wa kadzalika as-salatu li'annahuma ya'khuzani min harakatu hayatul insan. Begitu juga dengan sembahyang, kedua-duanya diambil dari perjalanan hidup manusia. Maknanya sabar dengan sembahyang ni memang kena ada, ya, dalam setiap hidup seseorang, ya. Was-sabru huna matlubu liyasbarul mu'minun ala ma yamtani'una anhu min na'imud dunya. Kesabaran sangat dituntut untuk menjadi orang-orang yang beriman, yang bersabar. Orang-orang beriman yang bersabar dengan apa yang mereka tahan ke atasnya dari nikmat-nikmat dunia. Was-salatu tuharibul istikbaru fin nafsi. Sembahyang itu memerangi sikap bangga diri. Istikbaru fin nafsi, bongkaklah bangga diri, riya. Fala yatimmu sabru bila salati, maka tidak sempurna sabar tanpa sembahyang. Fala yatammu sabru bila salati, maka tak sempurna sabar itu tanpa sembahyang. Kama la tatammu salatu illa bis sabri, seperti mana tidak sempurna sembahyang melainkan dengan sabar, ya. Jadi dua-dua ni mesti ada, sabar dengan sembahyang, ya. Baik. Jadi pada perenggan kedua jelaskan bahawa sabar tu ada 3 bentuk, ya. Pertama, sabar ketika menerima musibah. Yang kedua, sabar ketika melaksanakan sabar dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah. Dan ni lagi sukar daripada sabar yang pertama dan ganjarannya lebih banyak. Yang ketiga, sabar ketika dari menahan diri daripada melakukan perkara maksiat. Dan ini lagi susah daripada sabar yang pertama dan yang kedua. Tetapi ganjarannya lagi banyak daripada bentuk sabar yang pertama dan yang kedua. Baik. Seterusnya kita pergi pada bahagian yang terakhir. Ma yustafadu minal ayat. Pengajaran ayat. Awalan, wujubu bayanul haqqu wa hurmatu kitmanihi. Wajib menjelaskan kebenaran dan haram menyembunyikannya. Kitman, menyembunyikan. Maknanya benda yang benar, benda yang betul kita kena bagi tahu, ya. Jangan sembunyikan kebenaran. Thaniyan, wujubul wafa'u bil ahdi la sima ma ahadu alaihi al-'abdu rabbih ta'ala. Wajib menunaikan janji, terutamanya apa yang telah dijanjikan oleh seorang hamba kepada Tuhannya, ya. Contoh,
kita sebagai seorang Islam mesti menunaikan kewajipan-kewajipan yang telah diperintahkan oleh Allah, ya. Sebab kita adalah makhluk Allah, wajib beribadah kepadanya, wajib jaga hubungan dengan Allah, ya. Macam mana solat itu adalah tiang agama, ya. Solat adalah tiang agama. Ibaratnya seperti rumah, ya, seperti rumah. Setiap rumah mesti ada tiang. Tiang setiap rumah tu dia mengikat setiap dinding-dinding yang ada di rumah, ya. Kalau tiang tak ada, rumah tu kita tak boleh duduk. Tak sampai sehari dah roboh, runtuh, sebab tak ada tiang yang mengikat. Macam tu juga kita, hamba Allah, kena ada satu ikatan yang mana nak menjaga hubungan kita dengan Allah. Apa dia? Solat lah. Kalau kita tak solat, kita dah lupa Allah, kita semakin jauh dengan Allah. Maknanya kita dah tak dapat kasih sayang Allah tu, tak dapat rahmat Allah, sebab kita makin menjauh. Bila dah makin menjauh ni, banyaklah pula kita melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Kita meninggalkan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah. Hubungan kita makin jauh sebab tak ada pengikat, iaitu solat. Baik. Salisan, yang ketiga, hurmatul qalatul haqqu bil batili tadlilan linnasi wa sarfahum anhu ka qaulil yahudi. Haramatul qalatul haqqu, ya. Diharamkan mencampur adukkan, qalatul haqqu, mencampur adukkan kebenaran, bil batili, dengan kebatilan, tadlilan linnas, yang menyesatkan manusia, wasarafahum anhu, dan memesongkan mereka, kaqaulil yahudi, seperti kata-kata orang Yahudi. Muhammad adalah nabi, walakinna lil arabi khasati hatta la yu'min bihi yahudi, tetapi dikhususkan untuk orang Arab sahaja, sehingga orang-orang Yahudi itu tidak beriman dengannya. Ni orang Yahudi. Orang Yahudi ni banyak bagi alasan. Seperti mana pada awal tadi saya ceritakan bahawa yang kita baca tadi, bahawa orang Yahudi ni pada awalnya sebelum diutuskan Nabi Muhammad, mereka menyeru masyarakat Arab supaya beriman dengan Nabi Muhammad. Bila mana Nabi Muhammad diutuskan oleh Allah, mereka dengki dengan Nabi Muhammad, mereka menentang Nabi Muhammad, dan mereka bagi alasan lagi. Apa alasannya? Nabi Muhammad itu hanyalah utusan untuk orang Arab sahaja, bukan orang-orang Yahudi. Ya, mereka orang Yahudi ni adalah orang yang selalu melemparkan mengatakan perkara-perkara yang dusta, dan banyak putar belik, ya, banyak putar belik, ya. Jadi inilah perangai orang Yahudi, ya. Contohnya kalau kita tengok sekarang, ya, macam mana orang Yahudi yang dahulunya pendatang meminta ihsan pada penduduk Palestin supaya diberikan tempat tinggal, dan sekarang bila mana mereka sudah diberikan tempat tinggal, mereka semakin ramai dan ada kuasa, mereka pula menindas rakyat Palestin, dan mereka merampas tanah rakyat Palestin. Itulah perangai orang Yahudi. Baik, setakat itu sahaja perkongsian daripada saya. Dan untuk pelajar-pelajar tingkatan 3, untuk dapatkan nota tambahan, boleh rujuk pada GC Usuluddin tingkatan 3, ya. Baik, sekian, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.